Kaji selidik persekitaran perniagaan dilakukan Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIR mendapati tahap keyakinan dalam sektor pembuatan berkurangan pada suku kedua tahun ini. Menurut kajian, indeks persekitaran perniagaan BCI susut 24.3 mata untuk berada pada 87.5 mata pada suku berkenaan. Sentimen itu dipengaruhi faktor lonjakan kes COVID-19 yang melonjak pada penghujung suku kedua, menyebabkan pelaksanaan sekatan pergerakan bagi membendung jangkitan. Sektor perkilangan yang tidak dibenarkan beroperasi juga memberi kesan negatif terhadap prestasi, pengeluaran dan penjualan industri pembuatan. MIR turut mendedahkan penurunan jualan disebabkan kejatuhan permintaan domestik dan luar selain perubahan tingkah laku perbelanjaan pengguna. Peningkatan kes COVID-19 mendorong pengguna untuk hanya fokus kepada keperluan segera dan meminimumkan pembelian barang tidak penting. Pengguna juga didapati lebih cenderung memperuntukkan sebahagian pendapatan untuk tujuan menabung bagi menghadapi ketidaktentuan kewangan masa depan. Bagi